Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK memberi jaminan bahawa bekalan ayam untuk Aidilfitri adalah mencukupi di seluruh negara dan setakat ini tiada laporan diterima berkaitan kekurangan bekalan ayam di setengah tempat, terutamanya di Putrajaya seperti yang didakwa. Menurut Timbalan Pengarah Bahagian Pengerkuasa KPDNKK Ahmad Dahuri Mahmud, jika berlaku, ia mungkin disebabkan kelewatan pembekal menambah stok bekalan ayam kepada peniaga.